Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada rakan-rakan sekalian. Alhamdulillah, kita dapat bersiaran sekali lagi dalam sesi Traders Corner hari ini. Hari ini hari Selasa 21 Jun tahun 2022. Kita akan cuba perhatikan apakah perkara-perkara yang menarik yang berlaku di Bursa Malaysia hari ini sehingga sesi tengah hari yang berakhir pukul 12.30 tengah hari. Okay, so sesi bursa bermula pukul 9 pagi dan dia berehat seketika untuk tengah hari pada pukul 12.30 sebelum disambung semula nanti pada pukul 2.30 ataupun 2.30 petang nanti insya-Allah. Okay, so hari ini indeks KLCI kita berada pada paras 1449, okay, 0.26, hampir kepada 1450. Tapi hari ini sehingga tengah hari hanya sehingga paras 1449 dengan kenaikan 8 mata. Okey, so apa yang terjadi kepada indeks kita? Mari kita lihat sedikit daripada chart Gini. Okey, so chart Gini adalah software tools ataupun charting tools yang diberikan oleh UOB Kay Hian kepada pengguna ataupun pelanggan-pelanggan mereka, which is pada saya sangat powerful kerana antara kelebihannya adalah dia menyediakan dia punya support dengan resisten secara percuma. So sekiranya anda menggunakan chart Nexus, okay, so chart Nexus ada juga menyediakan support and resistance level ni, tapi anda hanya diberikan 2 kali sahaja anda boleh buka. Untuk kali ketiga tu anda kena bayar. Tetapi untuk chart Gini yang disediakan oleh UOB Kay Hian, anda boleh tekan seberapa banyak kali pun support resistance untuk mana-mana syarikat dan dia akan berikan kepada anda immediately dia punya support and resistance kepada anda. Okay, so paras hari ini 1449 sehingga tengah hari tadi. So anda boleh tengok kat sini technical information, dia punya support terhampir adalah pada 1435. Okay, so di sekitar sini 1435 adalah support yang terhampir daripada chart Gini ni. Manakala resisten yang terhampir adalah 1503. Okay, so itu resisten yang terhampir 1503. Nampaknya lebih dekat kepada support berbanding resisten ni yang lebih tinggi di sini 1503. Alright, so itu dua level yang terhampir bagi KLCI, iaitu satu level support dan juga satu level resistance. Anda boleh klik anda search dekat sini KLCI ataupun dia punya kod 0200. So anda type, dia akan keluar IP KLCI dan anda boleh klik dia punya support and resistance. Immediately dia akan keluarkan dia punya support resistance. Kalau anda nak off, anda klik sekali lagi, so dia akan hilang daripada chart tu. Okay. Untuk Traders Corner session hari ini, kita buka research yang dikeluarkan oleh UOB Kay Hian. Anda boleh download di trading platform ni, just klik pada bahagian research, kemudian tekan di bahagian research, okay, kemudian pilih untuk retail market monitor kat sini untuk pasaran Malaysia. Anda nak baca untuk Singapura, Hong Kong dan lain-lain, anda boleh klik kat sinilah tempat yang lain-lain ni untuk tahu perkembangan semasa bagi pasaran di Singapura, Hong Kong ataupun di Malaysia. So di UOB Kay Hian, anda juga boleh trade ataupun anda boleh juga labur dalam syarikat-syarikat di peringkat global, termasuk di Singapura, Hong Kong, China, di US, seperti di Nasdaq, New York Stock Exchange ataupun MX, menggunakan satu trading platform yang sama. Okay, so itu antara kelebihan di UOB. Satu account trading platform anda boleh trade di pasaran saham di seluruh dunia. Okay. So untuk Malaysia, retail market monitor di sini, okay, dan jika anda nak baca berkenaan dengan MyEG, juga disediakan morning notes hari ini. Humming to the blockchain melody, ini adalah cerita berkenaan dengan MyEG. Kemudian beberapa lagi market seperti di Hong Kong berkenaan Shenzhen Innovance Technology, kemudian Wang Hong Corporation dan lain-lain. Okay. So just klik dekat sini dan dia akan keluarkan kepada anda. Okay, inilah dia retail market monitor bagi 21 Jun tahun 2022. Mari kita lihat sedikit apa yang diceritakan di sini,
Yang pertama, the FBM KLCI continues to slide lower by 15 point to close at 1441. Ini as of yesterday. Amid persistent selling pressure in index-linked counter. Meanwhile, Asian shares were unable to sustain a rally on Monday as well as Wall Street futures shed early gains amid worries the US Federal Reserve will this week underline its commitment to fighting inflation with whatever rates hike were needed. So itu antara perkara yang berlaku di pasaran Asia dan juga pasaran di Malaysia. Top gainers malam Mr. DIY, Saham Dhabi dan juga IHH. Top losers MISC, Saham Dhabi, MISC, Malayan Banking, Maybank dan juga RHB Bank. In the broader market, losers outpace gainers. Semalam banyak market yang rugi ataupun lebih banyak syarikat yang rugi berbanding dengan untung. Dan jumlah turnover adalah 2.62 bilion dengan share sebanyak 1.69 bilion ringgit. So still around the normal punya range lah, value 1.69, tak sampai 2 bilion, hanya 1.69 bilion ringgit. Based on the daily candlestick analysis, the FMKSI did not start the week on a positive note after plunging 15.5 point yesterday. The index penetrated the previous support level of 1453. Ini support sebelum ni 1453. So dia dah pecah hari semalam to close lower at 1441, suggesting that short-term trends remains vulnerable to further corrections. Going forward, there will be more downtrend pressure on the index if it closes below the immediate support yang tadi kita tengok tadi 1435. Support and resistance level 1435, support kedua 1418, resistance pertama 1483 dan resistance kedua 1506. Okay, so kita sedang menghampiri fasa-fasa kritikal ketika ini setelah indeks kita beberapa kali bolos ataupun memecahkan support level untuk beberapa minggu sebelum ini. Tetapi ini juga antara faktor menyumbangnya adalah kejatuhan indeks utama di seluruh dunia, terutamanya di indeks di US. Okay. Semalam US market tutup, okay, untuk sambutan public holiday mereka. Jadi tiada updates berkenaan dengan pasaran US market semalam. So Isnin semalam dia cuti, kita masih bekerja lah. Okay. What in the pack, so tadi berkenaan dengan MyAG dah boleh download. Kalau nak baca lebih lanjut dengan MyAG services, dekat sini on the summary, MyAG prospect remain exciting with re-rating catalysts such as strong recovery of the immigration and road transport segment and the launch of the Zetric blockchain. So ini adalah perkara ataupun summary berkenaan dengan MyAG yang dikeluarkan oleh UOB. Anda boleh download di trading platform anda. Just klik pada research tadi tu dan klik pada dia punya tajuk MyAG. Traders Corner ada 3 counter yang diberikan pada hari ini sebagai suggestion, okay, sebagai research untuk anda. Yang pertama disediakan adalah Chin Hin Group ataupun short formnya Chin, okay, so Chin MK. Technical sell, okay, dia bagi 3 tapi di semua bukan untuk buy. Yang pertama Chin Hin adalah untuk technical sell with negative 9.4% potential downside. So kita takkan cover yang ini because short selling di bursa masih belum masih tidak syariah, tidak patuh syariah, tu short selling. So kita hanya boleh untuk technical buy saja. Okay, so ada satu technical buy, 2 technical sell. Yang kedua juga Vitrox Corporation. Dalam suggestion Traders Corner dia juga memberikan technical sales. So yang ini juga kita takkan cover because tidak patuh syariah. Okay. Yang ketiga, barulah technical buy di sini untuk Saipak Resources CYPMK. Technical buy with 37.8% potential return. Okay. Last price 37 sen, target price 48 sen. Ini untuk TP yang pertama, TP yang kedua 51 sen dan support adalah support pertama 0.285 ataupun 28 sen setengah.
Itu untuk support dan juga target profit. Okay. Stop loss diletak pada 28 sen, satu bit di bawah daripada support level. So, mari kita lihat ulasan yang disediakan di sini. Buy with target price of 51 cent and stop loss at 28 cents. Based on the daily chart, CYP climbed up from the low of 28.5 cent to retrace its recent loss. An uptick in the RSI suggests a bullish bias ahead. This bullish signal is also supported by the MACD and the stochastic, which are currently on the bullish crossover. We peg our target at 48 cent and 51 cent in the near term. Okay, so expected time frame adalah 2 minggu sehingga 2 bulan. Okay, so ada 3 indikator utama yang digunakan oleh untuk kajian bagi saipak ni. Yang pertama adalah dari segi RSI. Okay, so RSI kalau kita nampak dekat sini mencatatkan trend ataupun signal up bullishnya, okay, yang dikatakan sebagai bullish pada level 38. So RSI dia ada 2 level, so 30 dengan 70 level. 30 pada bahagian oversold dan 70 adalah pada bahagian overbought. Okay, so sekarang ni pada paras 35. Okay, so suggestion dekat sini the bullish signals, bullish bias, so nampak uptick kat sini untuk RSI. Dan yang kedua, bullish signal also supported by MACD. So kita lihat kat sini MACD ada crossing. Okay, so crossing signal ataupun normally orang panggil sebagai golden cross. Okay, untuk MACD dekat sini, dia punya blue lines across dia punya red lines. So blue line on top of the red line. So dia is a signal for a bullish. But again, so ini technical saja, dia bukanlah bermaksud 100% confirmation. Technical kita gunakan sebagai supporting ataupun kita punya analisa untuk membuat kajian. Dia tidak ada yang 100% confirm akan naik, dia tak ada. And this race corner ni hanya memberikan kajiannya berdasarkan technical analysis. Dia tidak menggunakan sebarang fundamentals. Okay, so this is purely untuk technical. So untuk orang swing dan trade, dia tak gunakan fundamental sangat. Normally dia hanya menggunakan technical analysis. Dan yang ketiga, indikator yang digunakan adalah stochastic. Di sini digunakan slow stochastic. Okay, so slow stochastic dekat sini juga menunjukkan ada bullish crossover dekat sini, blue lines on top of the red line dan juga crossing. So ada 3 kat situ. So ni tadi support levelnya 28 sen setengah. Immediate resistance 0.485. So dia punya target dia 1 bit before the resistance untuk take the profit. Dan second taking profitnya adalah pada paras 0.51, which is 1 bit di bawah daripada dia punya resistance level. Okay, so different traders ada different approach bagaimana nak take the profit. Ia bergantung kepada strategi dan juga anda punya risk and reward rating. So kena consider berapa peratus anda punya risk dan juga berapa peratus anda punya reward. So adakah sekiranya ia dalam kawasan anda punya risk tolerance ataupun risk and reward ratio, then is bersesuai dengan anda punya style of trading, anda boleh consider sebagai anda punya bahan kajian bagi syarikat ini, Saipang Resources. So satu lagi mungkin dia tak mention kat sini, on the dia gunakan EMA. So EMA 7, the candle, okay, so dia dah masuk dekat area atas daripada EMA. Dia dah duduk di atas EMA 7, exponential moving average. Dan tapi masih belum cross ataupun duduk di atas EMA 21. So dia ada 2 EMA digunakan, EMA 7 dan EMA 21. Jika anda menggunakan chart Gini ataupun
platform chat nexus. So anda boleh on EMA tu dengan klik setting pada moving average. So dia tak ada direct EMA, so anda kena klik dekat moving average dan juga klik on dia punya exponential tu. So dia akan turn on dia punya EMA. So ada dua moving average, dia ada tiga sebenarnya. So normal moving average, EMA dan juga satu weighted weighted moving average. So yang tu mungkin jarang orang pakai. Normal orang guna EMA dan juga moving average ataupun normal moving average. Okay. So itu tiga syarikat yang diberikan untuk Traders Corner pada hari ini. Duanya adalah technical sell, so kita tak boleh nak payah tengok pun. So hanya satu untuk technical buy dengan potential return 37% bagi syarikat Saipak Resources. So anda boleh gunakan kajian ini untuk analisa anda dengan lebih lanjut. Mungkin anda nak tambah indikator, mungkin anda nak gunakan trading plan anda tersendiri, so anda boleh gunakan ataupun consider this as one of your analysis untuk anda gunakan sebagai kajian. Okay, but again ini bukan confirmation ataupun buy call. Ini hanyalah sebagai cadangan untuk anda consider dan juga lakukan kajian dengan lebih lanjut. Alright, so inilah sedikit untuk sesi hari ini. Kita nantikan atau mungkin kita sempat kita nak tengok cerita sikit apa yang diceritakan berkenaan dengan MyEG. Okay, so mungkin bonus untuk anda yang stay tune sampai sekarang. So mari kita lihat apa cerita pasal MyEG ni. Okay, kita just baca bahagian summary lah. So dekat sini dia punya suggestion ataupun dia punya research adalah maintain buy, share price 83 sen setengah, target price RM3, upside potential 55.7%. Okay, apa cerita dekat sini? MyEG plan to launch the Zetrix blockchain platform in July to empower the first digital yuan super node for China-Asian cross-border trades. Together with the strong recovery of the immigration foreign worker matching segment and the launch of the e-testing within the road transport segment should more than offset the slowdown in the COVID-19 related businesses. MyEG lackluster negative 23% year-to-date performance creates a compelling buying opportunity maintained by the bid target price 130 sehingga 30%. What next? Zetrix blockchain-based digital yuan platform launching in July. Recall that MyEG Services launched the Zetrix blockchain via an exclusive 3-year JV with Zhonghu Blockchain Infrastructure and Facility co-protocol developer Bubi Technology. We understand that the Zetrix blockchain will launch its cross-border supply chain management application in July to empower China-Asian cross-border trades. We expect MyEG to monetize Zetrix via charging gas fees on transaction and tracking fees on the supply chain traceability. Hypothetically, Zetrix platform could generate 600 million of revenue over the long run. Nevertheless, the forecasts have not factored in any earnings contribution from Zetrix. Okay, so itu perkara pertama berkenaan dengan blockchain teknologi yang dibangunkan oleh MyEG dengan usaha sama oleh syarikat daripada China. It's a JV bagi trades perdagangan antara China dan juga negara ASEAN Asia Pacific. Healthcare segment demand has plunged amid removal of pandemic-related SOPs, as Malaysia has largely eased border crossing restrictions and removed COVID-19 testing requirement for fully vaccinated inbound travellers. MyEG will see revenue from COVID-19 testing and quarantine services shrink significantly in the coming quarters. We understand that MyEG is conducting around 1,000 COVID-19 tests currently, well below the 5,000 tests per day during its peak. Positively, while MyEG has withdrawn its earlier plan to deploy breath test at airport as testing volume has shrunk, we understand that MyEG is reselling the breath test system to the original vendor and fully recouping its 50 million capex. Okay, so sebelum ni testing banyak dilakukan oleh MyEG, tapi apabila kita dah masuk fasa endemik, tidak banyak lagi testing yang dilaksanakan. Dan yang untuk breath test tu dia tak
tak continue dan dia mungkin akan jual balik kepada dia punya original vendor dengan nilai capex ni 50 juta ringgit. But conventional business segment likely to fill up the vacuum. We assess that contribution from the immigrations and road transport segment will more than offset the healthcare segment earnings plunge. Our assumptions are anchored on strong backlog orders for the foreign worker matching services within the immigration segment as well as commercial application of the road transport segment e-testing by fourth quarter 2022. Okay, so dia punya core business ataupun bread and butter, of course, MIG ni berkenaan dengan transportation segment. Dia akan nampaknya akan kembali seperti biasa. Okey, di bawah ni diberikan juga untuk dia punya price chart. Okey, so nampak kat sini 1 tahun punya chart. So sekarang ni memang tengah downtrend ataupun kejatuhannya lebih kurang 23% berbanding dengan ataupun year to date, sorry, dia punya year to date daripada 1st Jan sehinggalah semalam saya think dikeluarkan semalam. So year to date adalah negatif 23%. Dan juga disediakan key financial performance ataupun data di sini since tahun 2020, 2021 dan juga 3 tahun forecasted. Anda boleh baca dengan lebih lanjut di sini. Okey, kemudian on the stock impact. MIG valuation at the bargain to historical means. Okay, so for the PE lah, dia punya current price compared to the performance of earnings. Okay, so nampaknya ada dari segi PE value-nya di bawah daripada biasa. Okay, assessing the potentially seizable earnings as accretion from Zetrix, Trifecta on catalyst economic opening to ignite earnings recoveries within the immigration and the road transport segments. Strong backlog order of foreign worker matching to boost immigration segment recovery. Okay, so MIG juga kita tahu dia antara provider untuk immigration, untuk foreign worker dia punya permit dan sebagainya tu. Earnings accretion from new road transport services. Okay, ini tambahan daripada servis-servis yang biasa dilakukan. Earnings revision, no changes. Valuations maintained by target price 130, which implies 25 times 2022 forecasted PE and incorporates MIG various investment in Akumo Studios and 5S system. Okay, di bawah juga dia berikan MIG performance untuk ESG, environmental, social dan juga governance. Kemudian profit and loss statement bagi 2 tahun untuk 21 sehinggalah 2024 forecasted. Balance sheet statement, cash flow statement, key metrics. Alright, so itu saja report ataupun kajian yang dikeluarkan oleh UOB Kay Hian berkenaan dengan syarikat MIG. Very interesting untuk lakukan kajian dengan lebih lanjut. Okay, so anda boleh buat kajian anda sendiri, okay, dan comparekan dengan research yang dikeluarkan oleh UOB Kay Hian ini. Alright, so I think that's all from me untuk hari ini. Sekian saja daripada saya untuk hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam sesi yang akan datang. Dalam tajuk yang berbeza, insyaAllah kita jumpa lagi. Thank you so much kepada anda yang bersama daripada awal hingga akhir, dan juga jutaan terima kasih kepada yang dah share this video. Saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.